Pernah tak bila nak salat, kita lipat lengan atau bagi lelaki yang berambut panjang, dia ikat rambutnya sebelum salat? Ada kan? Jangan lupa subscribe, like, dan share. Hashtag Mokasi Manfaat. Sebenarnya, Nabi pernah menyebutkan berkenaan salat melipat lengan atau mengikat rambut bagi lelaki. Daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zam 'ala al-jabhah wa asyara bi yadihi 'ala anfihi wal yadaini war rukbatain wa atraf al-qadamain wa la nakfita ath-thiyab wash-sha'r." Aku diperintahkan untuk sujud dengan 7 tulang, yakni anggota, iaitu dahi, serta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan dengan tangan pada hidungnya, kedua tapak tangan, kedua lutut dan hujung jari kedua kaki. Dan janganlah menahan pakaian dan rambut. Al-Imam Nawawi rahimallahu taala wafat pada tahun 676 Hijrah menyebutkan, ittafaqal ulama ala nahyi 'ani salati wa thawbuhu mushmar أو كمه أو نحوه أو رأسه معقوص أو مردود شعره تحت عمامته أو نحو ذلك، فكل هذا منهي عنه باتفاق العلماء وهو كراهة تنزيه، فلو صلى كذلك فقد أساء وصحت صلاته. Ulama bersepakat berkaitan larangan ketika salat dalam keadaan lengan pakaiannya bergulung atau berlipat atau yang sepertinya. Juga rambut kepalanya terikat atau dilekapkan rambutnya yang di bawah serbannya atau sepertinya. Kesemua perkara ini adalah dilarang dengan kesepakatan para ulama dan ia adalah termasuk di dalam makruh tanzih, yakni makruh yang tidaklah begitu berat. Sekiranya seseorang itu salat dalam keadaan yang demikian, maka dia telah mencacatkan salatnya, yakni kesempurnaan salat, tetapi salatnya tetap sah. Terdapat sebuah hadis di mana Ibn Abbas radhiyallahu an ketika melihat Abdullah bin Al-Harith salat dalam keadaan rambutnya diikat ke belakang. Beliau, yakni Ibn Abbas, lantas bangkit dan melepaskan ikatan tersebut. Apabila Abdullah bin Al-Harith selesai salat, beliau bertanya kepada Ibn Abbas radhiyallahu an, "Malaka wa ra'si? Kenapa engkau lakukan benda tu kepada rambut aku?" Lalu Ibn Abbas radhiyallahu an menjawab, "Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innama mathala hadha mathalu alladhi yusalli wa huwa maktuf." Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan orang ini yang salat dengan mengikat rambutnya seperti orang yang salat sedangkan kedua tangannya diikatkan ke belakang. Ibn Al-Athir rahimallahu taala menyebutkan, makna hadis ini adalah apabila orang yang salat rambutnya diuraikan, yakni tidak diikat, maka rambut tersebut akan jatuh ke tanah ketika sujud sehingga pemiliknya akan diberikan pahala sujud dengan rambutnya. Namun apabila rambutnya diikat, dia termasuk dalam makna orang yang tidak sujud. Dia diumpamakan dengan orang yang terikat kedua tangannya kerana kedua tangan tersebut tidak dapat menyentuh tanah ketika sujud, seperti mana rambut yang diikat ke belakang tidak dapat menyentuh tanah ketika sujud. Di dalam kitab Nailul Awtar disebutkan, hukum ini, yakni larangan mengikat rambut ketika salat, adalah khusus bagi lelaki, tidak bagi wanita, kerana rambut mereka, yakni para wanita, adalah aurat dan wajib ditutup di dalam salat. Apabila mereka melepaskan ikatan rambut, boleh jadi rambutnya terurai dan sukar untuk menutupnya sehingga membatalkan salat. Ia juga akan menyulitkan para wanita sekiranya mereka perlu melepaskan rambut ketika hendak salat. Nabi SAW sendiri telah memberikan keringanan kepada kaum wanita untuk tidak melepaskan ikatan rambut mereka ketika mandi wajib, sedangkan hal ini sangat perlu untuk membasahkan seluruh rambut mereka ketika mandi tersebut. Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani wafat pada tahun 852 Hijrah menyebutkan, "Al-jumhur fa innahum karihu dhalik lil musalli sawa'un fa'alahu fi as-salah aw qabla an yadkhula fiha wattafaqu ala annahu la yufsidu as-salah." Majoriti ulama menyatakan berkenaan makruh, yakni melipat lengannya bagi seseorang yang ingin salat, sama ada perbuatannya itu di dalam salat ataupun sebelum dia masuk ke dalam salatnya. Mereka juga bersepakat bahawa perbuatan tersebut tidak membatalkan salat. Melipat pakaian ketika salat, sama ada pada seluar atau lengan baju, adalah makruh berdasarkan kepada hadis ini. Hal ini juga disebut di dalam kitab Al-Mu'tamad bahawa hukum menggulung hujung pakaian atau lengan pakaian, sama ada sengaja dilakukan untuk salat atau sebelumnya, yakni sebelum masuk daripada salat, dengan tujuan yang lain, serta seseorang itu salat dalam keadaan begitu tanpa darurat, hukumnya adalah makruh mengikut kesepakatan para ulama dan ia termasuk di dalam makruh yang tanzih. Sesiapa yang salat dalam keadaan ini, maka dia telah melakukan
bukan perkara yang makruh, namun solatnya tetap sah. Daripada hujah yang dikemukakan, maka jelas bagi kita bahawa antara yang dilarang dalam salat adalah yang pertama, melipat lengan baju, seluar atau menyingsingnya. Yang kedua, melekapkan dengan tangan, menghimpunkan atau mengikat rambut bagi lelaki, termasuklah dengan menyepitnya. Semoga penjelasan ini membantu pemahaman kita. Wallahu a'lam bissawab. Al-Khalifah Online #berkongsi manfaat. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة